Eh hey, yo, Valorant pada kali ini kita orang akan main no reload ataupun limited reload challenge. Caranya kita orang akan menguap button keyboard R di setting supaya kita orang tidak reload dengan sengaja atau tidak sengaja. Kalau nak reload juga, kita orang harus menghabiskan ke semua peluru dalam satu magazine untuk di reload secara automatik. Okey, yang mana yang baru dengan channel aku, nama aku Rifin. Tolong subscribe untuk lebih banyak konten yang menarik pada masa yang akan datang. Okey, selamat menonton. Peace. Oh, left. We didn't land. Wow! Look at this. Spike down, mid. Right click. Ada blue. Oh, bukan. Right click. Jangan. Tunggu. Reporter, gimana? Reloading. Oh, berapa aku lagi? Oh, gitu. Ada kat A. Kat A ni, eh. Jangan ingat kat A. Spawn. One enemy remaining. Oh, yeah. Yeah. Two players down. Cepat, cepat. Boleh. Laju lagi. Tunggu semua. Shadows traveling. Play A. Play A. Ye push asalnya. Dia dapat kena. Ye push. Hei, babi kejut aku. Buat tip ya. Macam mana? Mula lagi. Jauh. Dah. Masuk. Okay. Eh, slow dah. Laju. Oh shit! Allah! Combo. Semua. Spike planted. Tu pagi city. Tak ah, member gini rotate. Shadows traveling. Tengah pijang api. Celah depan mu. Celah depan. Allah. Ada bot dah tu. Okey. Di situ. Sabar tu, you fit. Tak apa, you fit. Oh, caya. Kiki. Oh, sungguh. Lagi. Hai. Benar lah. Tak boleh. Tengok visa baru. Yeay. Dapat dah. Dah. Basi 20. Oh, bijak boleh reload. Tak pakai. Lagi bodoh. Kau punya. Oh, 30. Dia reload. Dia lepuk kepala kan. Dua. Eh, garat semua. Garat. Aku lag. Mati, datang dulu. Nampak. Give it A. Flash out! Enemy! Lele. Oh shit! Hello. Salah. Dia naik.
Itu ku bodoh. Jangan pergi, jangan pergi, jangan pergi. One enemy remaining. Aku. Oi, shit. Ah. Tak tahu buang ke? Bukan tak boleh buang, tekan je butang tolok tu. Buat gerak dulu kan. Boleh. Okey. Ibadi. Okay. 30 seconds left. Mana dia? Oh, no. Iki. Iki budak-budak tembok pun. Dia buat jiki. Egi kat tutup pintu, kopi je. Tembok dua uti. Google. Google. Aku tengok. Salah buat kipai E ya. Waduh. Eh, waduh aku buat kipai E, waduh. Match won. That winter has come. We not playing? Go play. Oh, one t-shirt. Aku je lah. Eh, dua B. Game dua B. Oh, game dua. Nak revive lah aku tu. Tak je. Aduh, nak revive dulu tak? Tahu, mimi. Abi. One enemy remaining. Nice. Spike down mid. Nado. Defenders win. Perlu lah saya. Jauh perlu the board off. Tapi lama cakap. Jodoh ni tapi go off ni. Oh, let's game. Putih gua ni tiga orang sini. Tengok roti. Ada orang push mid door. Toxins going up. AGP. Erased. Toxin screen down. Fuck it, cuy. AG. Aku dah 90, weh. What the city? Aku flag, aku flag. Tak apa. Boleh tanam di bulu aku. Believe us. One enemy remaining. Three down. Yeah. Hello. Hai. Oh, dia dengar kejap lah. Dia dengar kejap. Spike down, mid. Oh, hai. Oh, datang. Backstep mula je semua. Taik mula je. Ni yang hold dulu. Last player standing. Oh, kau tak itu kita kena di tak itu. Ya, betul. Kenapa? Oh, ambil mandi ni. Aku tak pakai kaki. Aku minta pakai kaki tadi. Aduh, sayang nak kena. Tak ada pun. Bibi. Tak ada lagi. Masuk. Spike down B. One enemy remaining. Get out of ammo, what do I do? Reloading.
Oh ya ha oh. Kau muli tu kau kau ah. Reloading. Mana pakai gini? Oh ya ha. Ui ya ha. Spike planted. You will not kill my ally. Last player standing. Ada apa? Spike down, B. Allahu Akbar. One enemy remaining. How did I expect that flank? Tak ada kita macam link eh. Aku kasih biasa. Tahu. Oh macam tak ada benda nak berubah dah. Lepas pagi SBS tu. Oh dah hilang ni. Ada rasa sikit ah. Mutu okay, bila reload dia macam tarik sikit ah keluar renda dia. Tapi dulu kita buang bad habit kita hot kita buat kat kawasan ni. Abi bunuh sama dia dulu. Bunuh sama dia dulu. Nice paint. Oh, boxing. Aku kata aku kacik dah dekat. Aku kacik dah dekat. Settle. Tak ada rock dah. Tak ada rock. Kau kau ambil naik. Bodoh flame. Defenders win. The fight is over. I just warmed up.